Okay, let's go. Lepas lagi ya panggilan. Oh my days. Hello. Dan assalamualaikum. Ismi Ahmad. So, tadi aku tengah keluar ni kan. Lepas tu dekat sekolah tadi kan. Aku dah janji lah dengan dia. Eh, nanti aku telefon kau. Kita main Would You Rather sama-sama. Tapi tak angkat. Apa benda lah. Aku dah cakap lah. Aku telefon guna ni. Aku dah cakap aku telefon guna message je. Apa benda. Kita akan main random game. Dah janji. Tak janji tak sepati memang. Benda. Oh. Oh. Eh. Oh my jeez. Main game Sonic lah. Aku game apa ni? Aku game Sonic ni memang shock lah, ada lah shock sikit lah. So let's play. Kita main kat KBH game eh. Boleh try main. Aku akan letak link untuk main game ni. If you want to play lah. Yang tak play tu tak payahlah. Sibuk eh. Game ni memang tak best. Lepas ni tengok aku tak ramai. Sekejap. Aku perlu ke controller. What the? Oh ni, aku download tadi. Aku dah lupa. Wait. Mute sound, dia set up keyboard. So, W up. S down. D. Oh, macam biasa lah kan. Left, right. Okay, okay. Good, good, good. Down ni tak sangat lah. Yang up pun. Okay, I never. Mod. Oh, speech mod. Interstat. Okay. Okay. Okay, dah. Dah. Load default. Let's go. Restart the play. Aduh, X, Y, Z. Apa benda tu? Terlebih, A, B, C. C, X, Y, Z. Default. Come on. Let's play. Enter. Default. Let's click. Oh my god. Oh my god. Aduh. Select a joystick button. Oh, select. Ching, ching, ching. Ching. Oh, just select. Start. Yeah, start. What the? Let's start. Zone 1. Yeah, zone 1. Okay, good. Oh, oh my god.
sorry lah, aku ini punya keyboard. Ini tak. Okay, macam tu. Macam mana ni? Ah, pendek lah aku. Macam mana? I don't know. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh, oh, oh. Kita main Mario. Super Mario Bros. Star. Yay. Okay. Fish. Fish X untuk fireball. Okay. So nice control. Just that. Oh, cuacanya indah. Oh my gosh. Oh, oh, no, dah terkunci. Oh my gosh. Allah. Sorry eh, first time main. Aku memang macam ni lah. First time macam tu kan, biasa. Wop. Allah. Okay, come on, come on. Wop. Asyik pula eh, main King Mario. Oh, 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 oh. Allah. Allah kerja. Allah. Ih, bapa. Tak apa, tak apa. Aku first time main ni. Syok lah main ni. Ha, ini kita main ni je lah. Allah. Ih, sangkut. Ini lah. Okay, so, so. Okay, let's go, let's go. Woo. Oh, Allah. How? How? Syok pula eh main ni. Ah, nanti kita buat series eh. Oh, innalillah. Asyik gila. Fail lah aku main. Ah, menu. Set. Okay, okay, okay. Sempat. Ush, Allah. Ni lah. Ush, what the. Aku terbuka link mana pula ni. Come on. Okay, cepat. I don't know what I'm doing, yes? Oh! Tengok! Oh. Okay, tak apa. Huh! You think you can stop me, huh? I'm the Mario! The champion of the all! Oh, oh. Woohoo! Allah! Kura-kura ni memang lah. Kura-kura yang paling gila sekali. Macam Kirby apa ni nama dia tu? Ada apa entah nama dia Kirby apa. Tadi aku dah ternampak tu. Aku search sana. Ada kura-kura ya di situ. Allah. Allah. Jadi so. Fireball, fireball. Oh, tak boleh fireball. Bebalnya Mario tadi dia tunjuk X to fireball. Oh. Huh. Dapat kau. Ya, dia sedawan. Sedawan terbang. Oh, ish. Dalilah. Apa hal ni? Aku tinggal satu nyawa je tau. Huh. Oh. Oh my gosh! Yes! You want to die? Bitch! Oh Allah! Oh aku kuat eh! Siapa yang serang aku? Jagalah dia! Allah! Aku dah dikecil balik. Sebab siapa yang tamatkan Allah? Inna! Inna! Inna lillah! So, kita main ni pula. Ni favourite juga ni dulu next kita main. So what? What we have to do? Okay, okay. Kita control eh. Oh my god. Serius lah, dia kena control. Control. Oh, okay.
Come on. Tak boleh kontrol. Dalam soalnya, brother, aku dah tekan dah di ni. Game over. Aku tak faham betul lah. Oh, tengok aku dah tekan di. But it's not work. Dia berkomen dah sekat, terima kasih semua konan, bye.